Elina. Miss Elina. Miss Elina. Miss. Miss Henry. Miss Henry. Lego kita for. Miss Henry. Kau diam buat apa dia? Kau diam buat apa? Miss Henry. Apa lego tu? Ego. Misses. Misses Duntan Manun Mami. Eli bukan? Eli. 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 Apa dah habis English nangguh sih? Nai. Eli. Elina. Anisha, Henry, Himel. Jagat lipstick ko saya mangkal lah sen. Mui kos luna ni neng kita dia tak. Oh, mole. Ure, bayar tu tapi habis belakang tu. Kata tak muta ni, ayam muta beli je. Agung nampi di sini tiap kali kita kata. Dunai, dunai. Kuite. Do you know? Hi. Sabda sabda nahi na.
ফটো কিটা নেই Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.